Fakulti Filem, Teater dan Animasi atau lebih dikenali sebagai FITA, Universiti Teknologi Mara berbangga kerana bukan sahaja menjadi fakulti pertama di Malaysia yang telah mewujudkan konsep 2U, 1I, tapi juga merupakan fakulti pertama yang melaksanakannya dalam bidang seni kreatif di Malaysia. 2U, 1I adalah merupakan gabungan pembelajaran holistik, teori dan praktik. Pembelajaran 2U, 1I, 2 tahun di universiti dan setahun dalam industri akan membangunkan graduan yang mempunyai kerjaya profesional, keusahawanan dan kemahiran kemasyarakatan. Impak daripada pelaksanaan 2U, 1I atau 2U, 1I ini ialah diharapkan pelajar-pelajar akan dapat menghasilkan idea-idea yang bernas, karya-karya yang bermutu untuk membangunkan ekonomi negara dan juga dunia seni dan kebudayaan Malaysia. Kita juga mengharapkan pelajar-pelajar ini akan mencipta peluang pekerjaan daripada memburu pekerjaan semata-mata.